Ni ada soalan tentang apa? Ada Habib yang menyatakan tak boleh buat masuk kopiah yang ada gambar kasut capal Nabi ke dalam tandas. Saya pun ada orang hentak juga ah ha, tengok. Sebab apa tak boleh masuk? Sebab dia kata capal itu adalah merupakan tiruan kepada capal Nabi. Kalau awak masuk, nanti rosak akidah, kena menghina capal Nabi. Saya nak tengok, masa Nabi dulu pakai capal, Nabi masuk bila ayak ke tak? Kedua, kadang-kadang ikut. Oleh kerana orang ni kata dia Habib, dia apa, kita pun percaya tanpa gunakan akal yang waras. Tuan-tuan, mereka yang pakai jubah, saya nak tanya, pakai jubah ni pasal apa pakai jubah? Pasal apa mereka pakai jubah? Pasal apa? Pasal sunnah. Pasal pakaian Nabi. Jadi orang pakai jubah tak boleh masuk tandas. Ha? Kalau gambang kasut pun tak boleh pakai, jubah pun tak boleh. Tak boleh juga. Tuan-tuan faham tak? Pakai serban. Tiru Nabi. Boleh tak pakai serban masuk tandas? Tidakkah telah menghina serban Nabi? Kamulah. Kita nak bodoh boleh, tapi jangan banyak sangat. Mari hak bau ni, oh Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, oh Masya Allah, terima kasih Habib, Masya Allah. Marah pula dia apa ni? Oh Habib. Kadang-kadang tak kata macam geram.